Ada video. Pam bro, ada video bro. Ya, awak sakit banget. Ada video. Terasa pada tak cerger. Aduh. Kami ada tak? Beri apa ya? Angkat power. Ada video ya? Kau beri. Kecil. Memang, it's okay. Okay. Tadi, tadi punya komen, Datuk. Depan itu kena sudah. Kawan pantai lah. Juragan. Woi, nak apa? Dia turun terus digunting. Ini pula. Nah, kawan kau di ni. Ini lupa kata. Nama, tangkut ini. Terus jap. Nampak dua terada. Kena gunting. Nih, Pak, disiring-siring kan kau lainnya, Par. Lepas tak? Ada video. Pam bro, ada video bro. Ada video. Terasa pada tak cerger. Woi, Sam, bagi-bagi kita, woi. Kau ambil ekor sejak lah. Nanti aku buat kepala tu.
How many kg is that dog? Cera. Cera? Oi, keluar? Ya, dok. Satu kar kah? Almost. Sampai kah sudah? Sampai ya. In my experience, that was during this month, kan, sampuna the best. November, December, sampuna the best. Oi, kali lepas, ah. Oi, besar ni. Masih banyak. Oke, 5.5. Harap ini ada size sedikit lah. Ada size, ha? Drag ada keluar kah? Oh, 4 kg yo. Apa meter dari dasar? Tahu deh, kalau gue dia tahu. Apa saya? Main jar. Silap. Ada ga? Ada saya. Ya, kamu. Tidak. Tim. Habis lah, kita keluar.
Nasim! Lama sa ganyan nampay ni. Atas ka, bottom. Atas, atas. Ano pa kayo sa tiyong na tadi? Tira, kusong. Kusong ah. Nemo, o desenho de protection.